A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa namut wa ilaika minasyur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mengizinkan Kita masih lagi hidup pada hari ini Dan kita diberi masih lagi diberi peluang untuk sama-sama kita menunaikan solat subuh secara berjamaah dan seterusnya Allah Ta'ala masih lagi mengizinkan kita untuk duduk dalam majlis ilmu ya, Mudah-mudahan keberadaan kita dalam majlis ilmu seperti ini Nama-nama kita dicatat oleh malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan muslimin yang dirahmati lagi dikasih sekalian InsyaAllah kuliah subuh pada pagi ini Kita akan membicarakan tentang satu tajuk yang dan dikira amat penting jugalah dan untuk sama-sama kita mengingatkan diri kita dan iaitu berkenaan dengan kelalaian yang membinasakan kita sebagai manusia ni. Dan ketika Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita manusia ni, Allah menjadikan bagi kita ni ada ada musuh. Ya. Allah taala tidak membenarkan kita ni hidup kan dengan senang lenang ya begitu mudah kan dalam kehidupan dunia ni. Allah taala jadikan kita ni ada musuh, ada yang ada musuh yang kita boleh napak ya dan ada musuh yang kita tak boleh napak. Ya Hak yang napak pun kita boleh kalah dengan begitu mudah, apatah lagi musuh yang musuh yang tak napak. Ya. Jadi begitulah. Dan Allah Taala jadikan kita ni dan setiap musuh ni dia ada dan kemahiran masing-masing. Ya. macam musuh syaitan kemahiran dia ialah menggoda kita supaya kita ni lalai dan lekor daripada dan menjalani kewajipan kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Baik... Jadi kelalaian yang macam ni lah... Yang kita bimbang... Eh, sebab takut satu hari nanti... Kita asyik lekor... Dan dilalaikan... Eh, sehingga kita ni tak sedar dan tak tahu... Apakah tanggungjawab dan tugas kita... Eh, di atas muka bumi ni... Jadi sebab itulah penting kepada peringatan... Ataupun eh, nasihat... Ataupun tazkirah... Eh, supaya kita ni eh, tidak dilalaikan... Eh, oleh musuh-musuh Allah taala sudah menjadi fitrah ya saya baca dalam buka, Ketah yang tuan-tuan dapat tu sudah menjadi fitrah manusia diciptakan sentiasa berkeinginan dan mempunyai daya kemahuan yang tinggi tidak cukup untuk melengkapkan keperluan manusia juga sentiasa berkeinginan untuk melengkapkan segala kemahuan dan kehendak ya Allah Ta'ala menjadikan kita manusia ni kan? Kita ni ada keinginan Keinginan tu dia kan? Berasal daripada Nafsu lah kan? Hawa nafsu kita ni Dan Nampak orang tu pakai kereta mewah Kita nak pakai kereta mewah Nampak orang tu buat rumah besar Kita pun nak buat rumah besar Nampak orang tu nikah anak Habis RM30,000 Kita pun nak nikah anak Nak RM30,000 juga habis Kan? Aitu kemahuan. Kemahuan gitu. Dan setiap manusia ni memang ada kemahuan macam tu. Ha, ada bini satu nak cari satu lagi, Nak suruh lengkap. anda. Kan? Tak kira lah umur 64 tahun pun 64 lah. Ada asalkan nak bertambah bini itu tu. Ha, ini kemahuan. Kemahuan ni adalah sebenarnya tuntutan daripada nafsu itu. Kadang-kadang kita ni, kan, kita lebih menuntuk, kita lebih menurut kemahuan daripada keperluan. Macam kita ambil contoh lah, kita keperluan kita, kita ni perlu kepada sebuah kenderaan untuk nak pergi ke Johor, nak ulang-alik pergi Pasar, nak ulang-alik pergi Masjid Surau. Kan, itu satu keperluan. Sebab tak ada kenderaan, susah kita, kan siapa dia sanggup jalan kaki nak pergi ke pasar Ampangan tu kan jadi kita ni carilah satu kenderaan kan yang membolehkan kita ni untuk ulang-alik pergi pasar pergi kan? pergi surau dan seumpamanya kan cukup tak dengan sebuah kereta kancil kan boleh tak nak sampai ke pasar beli kan kalau beli kereta kancil boleh ada kan dan, tu keperluan kan tapi bila eh, nafsu kita nak lebih daripada tu, kan? Yeah? Ha, tu yang kan? Yeah? apa pula kancin, kan? Yeah? Kurang-kurang belilah. Nak kereta mewah sikit, kan? Yeah? Ha, dia belinya mesedih, ni. Yeah? Kan? Yeah? Sanggup berhutang. Sebab apa? Kan? Yeah? Tujuan dia apa dia? Nak ulang-alik pergi kerja, ulang-alik pergi pasar, ulang-alik pergi surau. Tu je. Padahal kalau dia beli kereta kancil pun boleh juga pun. Kan? Yeah? Itu keperluan. Kan? Yeah? Ha, tetapi dia lebih mengutamakan kemahuan. Kehendak hati itu nak lebih daripada itu. Kan? Yeah? <coughs> Baik. Begitu juga dengan contoh kita ni kan, yeah? Buat majlis nikah Ataupun kahwin anak kita Orang lain habis RM30,000 ni kan. Yeah? Kita kalau boleh Nak biar lebih daripada tu kan. Yeah? ha, Sebab apa? Ego sombong dan yang ketiganya jenis tak sedar diri ha ni lah kan orang lain 30000 sebab tak ada masalah sebab dia tu gaji besar gaji 97000 sebulan ha bekas CEO 1 MDB ha kan ha ada lagi tak lah jawatan tu kalau kosong tuan-tuan boleh lah letak kan kejut saya kan bila diberitahu dalam mahkamah Gaji CEO 1MDB 97 ribu sebulan Kemudian dapat bonus pula Kadang-kadang tahun ada satu tahun tu Empat bulan bonus ya. Kemudian tahun depan tu Empat bulan lagi Dan ya. Selama dia bekerja sebagai CEO 1MDB Dia kata dia dapat 10 bulan bonus Oh, Tuan-tuan bayangkan kan ya. kita macam nak mampu kerja kan? Ya gaji seribu setengah je dia relax je duduk dalam pejabat bilik aircon hawa dingin Tingkat berapa puluh tak tahu tu ujung bulan sembilan puluh tujuh ribu Allah ketika rakyat menangis tak ada duit nak makan dia senang lenang sembilan puluh tujuh ribu baik tuan-tuan dan -tuan. ha, mana ada anak tu suruh anak tu kejur belajar betul esok mohon jadi CEO 1MDB. Kalau ada lagi lah 1MDB tu. Ya. Baik. <tuh> Jadi kita ni tengok orang lain ya? nikah anak habis 30,000 apa semua. Eh, kita pun nak juga 30,000. Orang lain 30,000 gaji buat nikah anak habis 30,000 gaji dia 97,000 ringgit sebulan. Kita 970 ringgit. Ya. Eh anak nikah nak buat majlis sampai 30000 juga. Ni jenis mak bapak tak sedar diri ni, kan? Eh? Akhirnya ya eh, berhutang sana sini buat loan bank rakyat, pinjam situ pinjam sini sebab apa? Nak suruh majlis anak kita ni nampak meriah. 30000, kan? Eh? Habis belanja ni. Kan eh? akhirnya selesai majlis, anak pun pergi luar negara eh? honeymoon... Mak bapak duduk rumah garu kepala Duduk memikir nak bayar hutang orang ha, Jangan tak sedar diri ya? Kita ni buat apa-apa Ikut kan? Kita punya kemampuan ya? Baik ha, Jadi kerana manusia ni Sentiasa ada keinginan Dia ni nak memenuhi kemahuan ha, Bukan keperluan ya? Keperluan ni Kecil pun tak apa ya? Macam kita kata lapar perut Nak makan Roti oh, canai sekeping pun dah kenyang dah. Ya. Eh? Tapi kenapa yang pergi sampai ke hotel? Ya. Eh? Nak cari makan, nak sarapan. Padahal warung kedai kopi pun dah boleh dah. Tapi eh dah kemahuan. Ego dalam hati tu. Sarapan kat mana? Dekat hotel. Eh, dah. Ha, Ha, tu manusia. Ya. Eh? Jadi kerana nak memenuhi kemahuan tadi, eh, maka manusia ni dan dia akan timbul satu sifat yang lain Iaitu sifat tamak dan rakus kemahuan ikut pada hawa nafsu tadi Dan menyebabkan kita ni menjadi orang yang tamak Dan orang yang rakus tamak ni kita nak kita nak lebih daripada orang lain Rakus ni dia lagi ganas Dia nak lebih daripada orang lain Dan dia sanggup buat apa sahaja tak kira dosa ke tak dosa ke kan dia nak juga benda tu ha, itu rakus kan baik jadi sifat tamak dan rakus ni lah yang yang akan timbul hasil kerana kemahuan kita tadi kan nak penuhkan kan kehendak hati tu maka kita akan sanggup buat apa saja tak kira dosa ataupun pahala kan untuk mendapatkan memenuhkan kan hajat dan kehendak kita tadi dan inilah sifat yang eh, sangat eh, tidak disukai oleh Islam, oleh Rasulullah SAW Bahkan Nabi sendiri pun eh, mengingatkan kita supaya jangan ada perasaan eh, Ataupun sifat tamak dan rakus eh, dalam hati kita tadi eh. <tuh> Kalau kita tengok tuan-tuan eh, Sejarah Nabi Adam AS eh, ketika Allah menciptakan Nabi Adam Allah letak Nabi Adam ni dalam syurga. kemudian Allah jadikan bagi Nabi Adam ni seorang isteri sebagai pasangan dia. lalu Allah Ta'ala suruh Nabi Adam makan dan minumlah. Dan wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma ya wahai adam wahai hawa makanlah kamu minumlah kamu apa benda yang ada dalam syurga ni ya tapi Tuhan minta satu je wala taqrabu hadhihi syajarah Tuhan kata dan aku minta satu je kan makanlah apa bodom jenis makanan yang ada dalam syurga ni kan buah-buahan apa yang ada ni makanlah wahai Adam wala taqrabu hadhihi syajarah tapi janganlah kamu dekati pokok ini ha, ada dalam syurga tu satu pokok yang buahnya Allah Taala larang Nabi Adam makan kan tapi apa yang berlaku? Ya. Nabi Adam pergi juga. Ya. Makan juga buah yang Allah Ta'ala larang. Ya. Menunjukkan apa tu? Ya. Adakah kerana Nabi Adam ni kelaparan, kebuluran, tak ada makanan lain? Tak ada. Ya. Bukan. Dan dalam syurga tu banyak makanan yang lain-lain yang Allah Ta'ala sediakan untuk Nabi Adam. Tapi kenapa Nabi Adam kejar juga yang Allah Ta'ala larang? Baik nah, itu nak menunjukkan sifat manusia ni walaupun dah banyak dah dalam genggaman tangan tapi bila dia tengok ada lagi kat luar tu eh, dia tetap nak juga eh, walaupun benda yang dia nak tu eh, adalah benda yang haram yang tidak dibenarkan eh, nah akhirnya Nabi Adam makan juga buah yang Allah Taala larang sedangkan dah banyak buah lain yang Allah Taala sediakan kan tamaknya manusia ni kan sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kan beritahu gitu kan dalam satu hadis kan Nabi kata manusia ni kalaulah Allah Taala dah beri dah dia satu lombong emas kan dia dah ada dah satu lombong emas kan tiba-tiba satu hari Allah Taala tawarkan satu lagi lombong emas untuk dia kan agak-agak apa jawapan manusia tu Adakah manusia itu akan kata tak apalah wahai Tuhan, cukuplah tu, saya dah ada dah satu ni ha. Dan, tak ada kita jawab macam tu kan. Mana? No. Tuan-tuan dah ada lah motosikal sebuah, tiba-tiba anak kata, "Abah, kan saya nak belilah untuk abah satu motosikal ni. Kan untuk abah kan hujung minggu pergi riding dengan kawan-kawan." Kan? Ha, uh, Taman kita, surau kita ni kan ada kumpulan bermotosikal Diketuai oleh Tok Imam Dan lepas kuliah subuh kan Kadang-kadang pergi ke Johor Bahru sarapan sana ha, Jadi Abah ni kesian lah tengok motor macam ni Asyik kena tinggal je Jadi saya nak belilah satu motosikal yang baru untuk Abah Agak-agak apa Abah tu jawab? Ya, tak adanya Abah jawab jangan ngadong-ngadolah perabi duit kau tu. Cukuplah motosikal abah tu ha. Boleh ulang alik pergi surau Dengar kuliah okeylah tu. Tak ada abah jawab macam tu. Ya. Saya sendiri pun kalau anak cakap macam tu pun saya kata bila nak beli. Ya, terus je tanya. Okay. Ha, ini menunjukkan sifat manusia ni. Dia sentiasa tak cukup dengan apa yang ada. Ya? Okay. Walaupun benda dah ada dah dalam genggaman tangan tapi bila kita tengok benda tu ada di genggaman orang lain tetap kita rasa nak juga. kan? Nah, ini biasa tuan-tuan ya. Eh? bukan tuan-tuan je saya sendiri pun ustaz-ustaz tok-tok alim ulama pun ramai hak yang jenis macam tu. Terutamanya kan zaman sekarang ni, kan? zaman di mana alim ulama orang-orang yang handal-handal bidang agama ni diuji kan dengan dengan dunia kan diuji dengan pangkat dan jawatan kan baik jadi nabi nabi Adam sendiri telah menunjukkan kepada kita bahawa manusia ni kan tak boleh lari daripada sifat tamak kan sebab tu nabi kata tadi lang hadis yang saya kata tadi tu walaupun kita ni dah ada satu lombong emas Allah taala offer satu lagi nescaya manusia ni akan jawab nak juga kau ada lah dua dah lombong emas Tiba-tiba Tuhan kata aku nak bagi yang ketiga Agak-agak terima tak? Pun terima juga kan? Jarang kita jawab cukup dah Alhamdulillah Apa yang ada kat tangan Apa yang ada dekat diri saya ni Dah cukup dah Tak apalah Berilah pada orang lain Orang nak beri pada kita ni kan? Jarang kita jawab macam tu kan <coughs> Baik sebab apa? Sebab sifat kita manusia ni tak boleh lari daripada kan, tamak dan rakus tadi. Lihatlah betapa ramai manusia yang telah dilalaikan dengan pelbagai nikmat yang berupa pangkat, harta benda, anak pinak dan seumpamanya. Sedangkan mereka lupa dan alpa daripada mengumpulkan bekalan yang bermanfaat sebagai persiapan untuk menghadiri hari akhirat kelak. Mereka berterusan mengejar duniawi lantas melupakan langsung kehidupannya yang hakiki hanyalah kema, hanya kematianlah yang akan menyedarkan mereka ini namun pada ketika itu semuanya sudah terlambat tidak ada lagi kebahagiaan tidak ada lagi bahagian mereka yang tersisa untuk akhirat yang kekal abadi ya Ah ha, ini Allah Ta'ala pun dah beritahu dah Banyak ayat dalam Quran Tuhan beritahu dunia ni ya, Adalah permainan Dunia ni adalah hiburan Dunia ni adalah tipu dayu ya? Antaranya Allah Ta'ala Kata dalam Quran I'lamu annamal hayatan dunia Annamal hayatad dunia La'ibun walahun Wazinatun Watafakhurun bainakum Watakasurun fil amwali Wal awladu Yeah. Allah mengingatkan kita yeah. supaya kita ni jangan jangan leka dengan dunia. Allah Allah Taala kata ketahuilah wahai manusia, sesungguhnya kehidupan di dunia ini adalah sementara yang sementara ni. Tuhan kata dunia kehidupan dunia ni adalah yang pertama laibun. Laibun ni maknanya permainan, yeah. Tempat bermain je dunia ni. Ya walahun Walahwun ni maknanya tempat untuk manusia berhibur. Wazinatun. Dan dunia ini Tuhan jadikan dia sebagai perhiasan. Dan watafakhurun. Watafakhurun ni tempat manusia ber, untuk manusia nak bermegah-megah antara satu sama lain. Watakasurun fil amwali wal awlad. Dan tempat manusia mengumpul kekayaan harta dan keramaian anak pinak. Ni Allah Taala dah jelas beritahu. Dan Tuhan dah sifatkan dunia ni sebagai tempat hiburan tempat yang mana manusia ni akan kan ramai yang akan tertipu. Ya. Ha sebab apa? Kan sebab dia tengok kan dunia ni cantik, dunia ni indah kan akhirnya dia lupa dia ada tugas, dia ada tanggungjawab, dia ada dia ada benda kewajipan yang mesti dia buat. Jadi sebab itu, kalau manusia itu tak sedar diri, dia tak tahu. Dia, dia, dia tak tahu hakikat kehidupan dia. Kenapa Allah yang jadikan dia manusia. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala dah beritahu, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ insa إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Tidaklah aku jadikan kamu, wahai jin dan manusia, Melainkan supaya kamu beribadah Menghamburkan diri pada aku Tugas kita ni Allah Ta'ala suruh kita ni Menjadi hamba kepada dia Dan kita pun sebenarnya di dunia ni Bukanlah tempat yang mana kita akan duduk di sini selama-lamanya Tempat yang kita nak pergi Tempat duduk kita insya Allah satu hari nanti nung, Di syurga sana tu Sebab itu adalah kampung asal kita ayah kita yang pertama dulu Nabi Adam kan eh, mana kampung dia syurga yeah? kan ha, jadi cucu cicit dia ni pun satu hari nanti biarlah kita ni balik ke kampung asal kita yeah? kampung asal kita mana syurga tu tempat yang kita nak tuju kan yeah? tetapi seperti mana yang dikatakan di awal kuliah tadi syaitan ni musuh yang eh, yang nyata yang Allah Taala kata Eh, innahu lakum aduwwun mubin eh, sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata nyata tu bukan makna yang jelas nampak tidak musuh yang terang-terang dia mengaku eh, dia mengaku aku ni adalah musuh eh, bukan macam seperti setengah-setengah orang yang ber, yang bermuka dua depan kita baik belakang kita jahat ini syaitan ni dia terang-terang beritahu wahai manusia aku ni adalah musuh engkau dan eh, tak ada nak berselindung lagi dah dan jadi syaitan ni dia tak akan syukur kita ni akan satu hari balik ke kampung asal. Ya. Maka syaitan akan berusaha untuk menyelewinkan kita. Ya. Supaya kita ni tersesat, tak jumpa cari jalan pulang yang sebenar. Ya. Akhirnya ke mana syaitan selewinkan kita, dia akan selewinkan kita ke kampung sebelah satu lagi. Ya. Kampung asal kita ke syurga tapi dia pusing gitu Ha, pergi ke satu kampung yang lain iaitu lah kampung negaku. Ha itulah syaitan suka, ya. Sebab apa? Sebab itulah tempat dia dan dia nak manusia pun ramai-ramai duduk situ dan sekali dengan dia besok. Ya. Jadi bagaimana syaitan ni dia nak ya, melalaikan kita ni daripada ya, kita ni mengikut jalan menuju ke syurga ya, dengan cara dia melalaikan kehidupan kita di dunia. Ya Ha maka di dunia ini Eh, syaitan memperhiaskan dunia eh, dengan begitu cantik apa semua sehingga kita lupa kita ni sebenarnya dalam perjalanan nak menuju ke kampung akhirat. Eh. syaitan datang dilupakan kita eh, supaya kita ni tak terfikir langsung yang kita ni perjalanan kita ni masih jauh. Eh. Dan Nabi SAW pun mengingatkan kita eh, bahawa kita ni, perjalanan kita di dunia ni adalah tempat singgah yang sementara Al-dunya mazra'atul akhirah Nabi kata, dunia ini adalah tempat ataupun ladang untuk akhirat Tempat kita bercucuk tanam Supaya di hari akhirat besok kita dapat menuai Dan dalam hadis yang lain pula, Nabi mengingatkan kita Supaya kita ni ketika menjalani kehidupan di dunia ni dan hendaklah kita menganggap diri kita ni sebagai orang asing ya? Ataupun anggap diri kita ni sebagai seorang musafir ya? Kun fid dunya gharibun aw abiru sabilin Nabi kata jadilah dirimu di dunia ini seperti seorang yang asing ya? Ataupun abiru <tuh> sabilin Orang yang sedang berjalan menuju ke satu tempat Ya? kita singgah di dunia eh, berhenti rehat sekejap dan eh, sebab lepas ni kita nak sambung semula perjalanan kita. Eh, perjalanan kita ni jauh lagi tuan-tuan. Dan -tuan, eh, lepas ni kita mati dan eh, kita eh, kita sampai ke alam kubur dan eh, lepas pada alam kubur kita dibangkitkan balik, kita dihidupkan semula di padang mahsyar. Eh, itu alam mahsyar. Kemudian ada kata ulama ada beberapa alam lagi. Eh, sebelum akhirnya sampai destinasi terakhir kita kan kalau kita ni orang yang baik beruntung kan maka syurgalah tempat kita kalau kita ni orang yang celaka orang yang rugi kan maka kan, lah tempat kita besok jadi Nabi suruh, Nabi mengingatkan kita. Jadilah kamu di dunia ni seperti mana kamu ni orang asing. Macam kita lah duduk kan, kita jalan nak, nak pergi ke satu tempat, singgah di, singgah di tempat lain ni tem, sementara sampai tempat eh, yang kita nak tuju kan eh, jangan kita berlagak kita ni macam orang kampung situ kan eh, eh, sebab apa sebab kalau kita rasa di dunia ni lah tempat kita eh, maka kita akan eh, kita kita akan berusahalah eh, inilah kampung kita di sinilah kita akan buat rumah di sinilah kita akan beli tanah di sinilah kita akan beli ladang ya eh, kumpul harta tu sebab apa? Sebab kita rasa di sinilah tempat tinggal kita. Kan tapi nabi kata tidak tempat tinggal kamu nun no, di sana nanti, kan? Ha uh, jadi nabi kata kan di dunia ni adalah tempat yang sementara. And, Bukan tempat kita nak kumpul macam-macam, kan? -macam. <tuh> dan yang kedua nabi kata jadilah kamu seperti abirisabilin, orang yang sedang bermusafir. Kita nak balik ke tengah nu, ni, kan? Ha, kemudian singgahlah dekat kan, dekat Kuantan. Ha tak. Dan apa seorang musafir buat? Dan dia tak akan duduk lama. Singgah pun berhenti sebab nak semayang, nak makan, nak buang air. Kan? Tak ada singgah nak buat rumah dah. Kan? Singgah nak beli tanah, nak bercucuk tanam tidak. Kan? Ha, jadi perjalanan kita ni perjalanan di dunia ni adalah perjalanan yang sementara saja bukan tempat kita nak duduk kekal selama-lamanya. Kemudian dalam kan, ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita kan bahawa manusia ni kan Allah jadikan bagi manusia ni ada enam perkara yang menjadi kegilaan manusia kan ni bagi orang yang kan dilalaikan orang yang tak sedar diri tadi kan Allah Taala kata zuyyinal linnas minasyah, min zuyyinal linnas hubus syahwat minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min az zahbil fiddati wal khailil musawwamati wal an'am wal hars dan Allah Taala kata menjadi kegilaan bagi manusia ni di dunia ni manusia sibuk nak dapatkan apa kan hawa nafsu dia ni pun nak kepada apa berhajat kepada apa yang pertama minan nisa kan Allah Taala kata manusia ni gilo nak cari nak cari perempuan kan ataupun isteri kan? Okay. Ha, tu yang tak cukup satu tambah lagi tu. Kan dah ada dua pun nak tambah lagi. Dah ada tiga pun nak tambah lagi. Nasib baik Islam benar sampai empat je. Kok Islam benar sampai sepuluh. Mungkin ada sepuluh-sepuluh tu. Kan? Okay. Dan gila gitu. Kepada Kepada, kepada kan? pasangan ataupun isteri Sampai Sampaikan manusia sanggup berebut, berbunuh-bunuhan. Kan? Okay. Nak mendapatkan, nak mendapatkan isteri. Yang kedua, Allah Taala kata wal well, banin dan anak pinak. Kan? Kita bangga dengan keramaian anak pinak. Kan? Anak kita 10 orang. Kan? Kalau orang dulu 14 orang, anak kan kawan saya kan kahwin isteri satu, 14 anak. Kan? Ha, tu dia kata, saya baru satu ustaz. Bayangkan kalau ompek. Kan? Ha, Ustaz satu baru lima, saya satu, empat boleh. Kan? Ha, tapi dia kata tak apalah cukup dah tu dengan kata. Kan? Eh? Kita berbangga dengan anak-anak, tambah pula anak-anak kita ni pula berjaya. Eh, yang ni belajar luar negara, yang ni luar negara, yang ni duduk situ, yang ni duduk sini, yang ni kerja situ, kerja bagus-bagus. Daripada anak pertama sampai ke anak yang ke-14 tu, semua berjaya berlaku. Satu kebanggaan. Kan? Eh? Anak kita dapat masuk universiti, dapat kerja bagus-bagus, dapat jawatan bagus-bagus, kan? -bagus, eh? dapat gaji besar. Kan? Eh? Jadi satu kebanggaan. Dan itu yang manusia cari. Dan yang ketiga Allah Taala kata apa? Wal qanatir muqantarah min az wal fiddah. Manusia ini gila nak kumpul harta yang berupa emas dan perak. Dan memang tak dinafikanlah kan kita ni kalau boleh nak sebanyak yang boleh kan harta kita dan biar berlonggok, biar berkumpul dalam bank apa semua ni. Kemudian kita akan jadi satu kebanggaan. Dan tengok okay, harta aku banyak mana. Dan buka buku, -buku akaun bank, tengok berapa. Okay. Dan seperti mana dan yang ditontonkan oleh oleh korun. Korun dia berbangga dengan harta dia. ya. Yeah. Dan amalan korun... <coughs> kegemaran dia kan hobi dia karung ni tiap-tiap bulan dia akan keluar sekali masuk kampung yeah? dia akan masuk kampung masuk kampung tu masuk kampung ni pergi melawat kawasan <coughs> dia masuk kampung ni untuk apa bukan dia ziarah <coughs> nak cari orang miskin orang-orang susah tidak dia masuk kampung sekali dengan bala tentera dia orang-orang upahan dia ya yeah? Bukan dia seorang-seorang. Kan? Diiringi oleh pegawai-pegawai dia. Kan? Dengan berpakaian mewah diusung atas tandu ni, atas usungan kan? Firaun ni korong ni dan di belakang dia siapa dia? Kan? Lelaki-lelaki yang gagah perkasa yang memikul kunci hak tu bilik bilik kebal dia kan bukan dia bawa emas dan perak dia bawa kunci kan Kunci apa tu? Anak kunci apa? Anak kunci perbendaharaan dia. Ya. Anak kunci bank tu ada pada dia. Ya. Banyak mana? Bukan satu, dua, tiga anak kunci. Sebeban anak kunci. Ya. Dipikul oleh lelaki-lelaki yang gagah ni. Jadi korong ni lalu ke depan orang ramai. Nak mempamerkan. Bukan nak pamerkan harta. Nak pamerkan ni anak kunci bank negara aku. Yeah? Ha. Bayangkan uh, Peni Korun tu yeah? Dia nak bermegah <coughs> Dengan harta kekayaan Kita pun Walaupun tak sampailah Taraf seperti Korun nah, Tapi <coughs> Perangai Nak mempamerkan Nak menunjuk-nunjukkan eh, Kekayaan tu sudah pun ada yeah? Tu kalau arwah Korun tu Masih hadu, Korun tengok Oh eleh Harta banyak ni nak menunjuk kat orang dah. Ha, dah. Aku lagi dahsyat. Lagi banyak kata korun. Ha, nah, dah. Yeah. Baru pakai kereta, baru tiga biji. Kan? Berbaris depan rumah. Oh, dah, dah tayang dah kat jiran-jiran. Korong -jiran. yeah. Ha, korun kata tak payahlah. Aku lagi, lagi banyak harta aku. Kan? Okay. Kemudian yang menjadi kebanggaan dan kegilaan manusia dalam ayat tadi Allah Taala kata wal khailil musawwamah khail ni asalnya makna dia kuda kan kuda mewah kan tapi di kan dibandingkan dengan hari ini kan maknanya ialah kenderaan-kenderaan yang mewah kan kemudian wal an'am wal an'am iaitu binatang-binatang ternakan kan kita ni suka kan dapat bulu binatang banyak kan Kandang belakang rumah Berapa ekor kurbau Lima puluh oh, ekor Banggur gitu ni kan? Ya. <tuh> Tapi Dalam sekelip mata je kan? Allah datangkan penyakit hawa berdarah Dua puluh ekor tergolek, golek ya. kan? Ya. Yang berlaku kat mana Kat Terganu ha, ya, Negeri tuan-tuan tu kan? Ya. Ya. Kemudian yang terakhir kan? Ya, iaitu ladang ataupun kebun buah-buahan. Ha, enam perkara yang Allah Ta'ala cerita dalam Quran. Manusia duduk berebut, sanggup berbunuh-bunuhan kan, untuk nak dapatkan benda ni. Yang pertama wanita. Yang kedua anak pinak. Yang ketiga emas dan perak. Hartu. Yang keempat kenderaan-kenderaan mewah. Yang kelima binatang ternakan dan yang keenam ladang-ladang ataupun kebun-kebun buah-buahan kan ya. ha ni Allah Taala dah beritahu kan ya. ha, enam perkara lah yang manusia hari ni sanggup ya. tak datang surau, tak dengar majlis ilmu sebab apa nak kejar ke enam perkara tadi <tuh> tak ada masalah sebenarnya kan ya. Islam tak larang kita ni untuk mencari dan mengumpul kekayaan tetapi jangan sampai kekayaan tu melekakan kita. Jangan sampai kekayaan tu melalaikan kita. Ya. Sampai kan kita tak datang masjid, tak solat berjemaah, Jumaat pun tak pergi sebab apa? Sebab duk sibuk dengan mencari dan mengumpul kekayaan tadi. sebab tu dalam surah Al-Munafiqun Allah Taala mengingatkan kita. Ya. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah ya. Yeah? Wahai orang yang beriman Jangan sekali-kali harta kamu ya. Yeah? Dan anak pinak kamu ya. Yeah? Menjadi sebab kamu lalai daripada mengingati aku ya. Yeah? Allah beri amaran awal-awal lagi dah Jangan kerana harta Kerana anak pinak Kamu jadi lupa kepada aku yeah? Masjid surau tak datang Majlis ilmu pun tak ada yeah? Sebab apa? sibuk, ya, eh, minta maaf lah ustaz, bukan tak nak datang kuliah ustaz, ya. Yeah? Sibuk ustaz pagi-pagi ni dah pergi dekat apa ni stadium dah, dah buka gerai dah untuk ya, yeah? apa ni pasar tani tu. Yeah? Yeah? Malam maghrib kenapa tak ada? Pasar malam ustaz, malam Senin kat sini, malam Selasa kat sini, malam Rabu kat sini. Ya. Yeah? Habis itu masa mana kita nak beradu di masjid Nak dengar dengar kuliah-kuliah dan seumpamanya Kalau kita duduk sibuk kan? Tiap-tiap malam Bukan saya nak kata nak menghina orang yang kerja meniaga pasal malam Tidak kan? Ini contoh yang paling hampir lah kan? Sebab meniaga pasal malam ni Bila antara maghrib dengan isyak Itu yang paling laku tu Pukul 10 orang tak datang dah Kan? Jadi waktu antara Maghrib dengan Isyak ni Waktu yang orang ramai datang Jadi waktu tu kalau kita duduk di masjid Oh rugi besar tu Kadang-kadang kita nak semayang Tiga rakaat pun Laju bukan main ni Semayang lambat-lambat kan Customer tunggu tu Kan dia pergi ke kedai lain kan Dah tak ada juki kita Tak ada dah apa ni untuk kita hari tu Kadang-kadang Maghrib dengan Isyak tu Semayang dekat-dekat dah Tunggu hujung maghrib itu sebab apa? Nak semayang sekali dengan dengan isyak. Nah. Ya. Jadi inilah contoh. Bila kita ni sibuk dengan dunia, leko dengan dunia, dah dapat duit, tiap -tiap habis meniaga je, balik rumah kira duit, oh Alhamdulillah. Malam ni, kalau pasal malam dekat nilai, ya. satu malam boleh sampai 10 ribu nego ni. Nah, nah. Kalau pasal malam dekat apa ni si Kamat dekat Al Falah tu tak ada dapat banyak ni. Ya. Yeah. Kan? Kita ni duk sibuk dengan kan dengan hal tu ni. Kan? Yeah. Kemudian hujung minggu pula, oh huh, hmm, tani pula, nego situ, kuliah subuh tak tahu ke mana dah. Pukul 5 dah keluar dah. Kan? Yeah. Kadang-kadang subuh pun tak semayang. Kan? Yeah. Nak kerja ke ke hal tu. Jadi Allah Taala mengingatkan kita ni sebab apa? Sebab ramai manusia yang macam tu. Ramai manusia ini yang dia tewas kan, dengan <coughs> apa ni how tadi. Ya. Kalau kita tengok dan sejarah Islam dulu, zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat ni bukan miskin-miskin berlaku. Ya, bukan tak ada yang kaya, yang jutawan pun ada. Ya, tetapi kita tengok apa beza sahabat dulu dengan kita hari ni... Ya, sahabat dulu zaman Nabi dulu orang-orang kaya ni mereka tidak meletakkan hartanya di eh, di dalam hati. Mereka cuma letak hartanya di tapak tangan. Tapak tangan ni maknanya ada ada kan? Eh, Ko ada orang ambil ambil lah kan? Eh, Ko hilang hilang lah kan? Eh, tapi kita hari ni meletakkan kekayaan tu dalam hati. Kan? Eh, tu yang bila kan eh, duit kurang sikit dah mula dah makan eh, makan tak lalu dah. Kan? Eh, tidur pun dah tak lena duk mikir macam mana nak, nak tambah, tambah lagi. Kan? Eh, sahabat dulu mereka sanggup mereka ni kumpul harta kekayaan sebab apa sebab mereka nak guna duit itu untuk membantu Islam untuk membantu orang susah beri makanan anak-anak yatim beri sumbangan kepada orang-orang yang nak mengadakan majlis-majlis ilmu mana ada surau yang tak cukup duit dia bagi duit apa semua ya ha orang-orang dulu kita hari ni tak ada kan ya, lagi banyak duit lagi kedekut. Kemudian yang kedua Tuhan kata anak bini anak-anak gitu, -anak kan? Ya. Anak-anak juga Allah Taala kata adalah salah satu sebab yang menjadikan kita leko dan lalai, kan? Ya. Jadi dalam ayat tadi Tuhan sebut dua, la tulhukum amwalukum wala auladukum. Kan ya. jangan jadikan <coughs> harta kamu dan anak-anak kamu sebagai <coughs> apa ni penghalang daripada mengingati Allah. Jadi sebenarnya anak-anak ni juga sebenarnya eh menjadi satu sebab dan eh? Kita ambil contoh, kan eh? hari raya. Ramai anak balik kampung, eh? bawa masing-masing anak masing-masing eh, cucu 20 orang kan eh? kat rumah. Kan. Eh? Cuti raya berapa lama? Seminggu. Seminggu bapa tak datang ke masjid. Eh? Bukan orang biasa, Tok Bilal tu. Ya. Eh? Tok Imam tanya, "Guna Bilal, 5 hari dah tak nampak." Kan? Eh? Apa jawab Tok Bila? Tok Bila kata cucu ramah rumah tu. Anak masing-masing balik belaka. Jadi masa ni lah nak main, nak gora dengan cucu apa semua. Mana ha, Sanggup tak mari masjid, tak mari surah. Sebab apa? Anak cucu. Yeah. Tu penghalang kita tu. Yeah. Ha, <tuh> Tak apalah tu imam, seminggu je minta cuti tak mari surau, kan? Habis seminggu anak-anak cucu semua balik belaku, saya marilah surau balik. Ha tengok, tu halangan kita. Kan? Baik. Jadi anak kan Tuhan kata, "Wa yaf'al zalika fa humul khasirun." Siapa yang berbuat sedemikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Kan? Siapa yang dilalaikan oleh harta, Siapa yang dilalaikan oleh anak-anak ya, daripada mengingati Allah, Tuhan kata, faulaika humul khasirun, mereka itu adalah orang-orang yang rugi. Kan? Ya. Baik. Dan sebagai penutup kuliah kita pagi ini, dan ya, hadis daripada Nabi sallallahu ya, alaihi wasallam, Nabi beritahu kita, siapa dia orang cerdik, siapa dia orang bodoh. Ya. Nah, jadi pilihan kita, pilihan tu terletak di tangan kita, kan? Ya nak pilih nak jadi orang cerdik ke ataupun nak pilih nak jadi orang yang bodoh. Ya, Nabi kata al-kayyisu man dana nafsahu wa amil wa amila lima ba'dal maut. Nabi kata orang yang cerdik itu ialah orang yang mempersiapkan dirinya di dunia ni dan dia beramal untuk dia nak eh, menuju ke hari akhirat besok. Wal ajizu dan ada pun orang yang bodoh itu man ittaba nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah orang yang bodoh itu orang yang lemah akal tu ialah orang yang hawa nafsunya dan orang yang dirinya mengikut hawa nafsunya wa tamanna ala Allah dan dia mempunyai angan-angan yang tinggi terhadap Allah taala kan angan-angan yang tinggi macam mana kan amalan tak banyak dan, semayang malah Tapi dia berharap moga-moga Allah Ta'ala akan masukkan aku dalam syurga Ni orang yang amal soleh tak banyak dan, Tapi dia punya angan-angan tu Mudah-mudahan Allah Ta'ala masukkan aku dalam syurga Ini orang yang bodoh dan, So sekarang ni pilihan terletak kat tangan kita Nak jadi orang cerdik Nabi kata Hari ni di dunia ni Kita buat sebanyak mana amalan-amalan soleh Yang mampu kita buat jadikan dia sebagai kan, simpanan untuk di hari akhirat besok supaya apa supaya bila kita dibangkitkan di hari akhirat besok <coughs> malaikat datang bagi buku catatan dalam buku catatan tu banyak tertulis amalan-amalan soleh kita pun bangga alhamdulillah kan nah ini yang kita nak kan tapi kalau kita tengok pada hadis yang lain pula banyak mana pahala yang dicatat dalam buku catatan tu... Belum tentu lagi selama... Sebab apa? Eh, sebab pahala-pahala yang tercatat tu... Eh, kita akan gunakan sebagai transaksi... Untuk pembayaran hutang-hutang... Eh, dengan manusia-manusia lain... Yang kita berhutang semasa di dunia dulu... Eh, sebab tu kita ni kalau boleh... Buat seberapa banyak amalan-amalan yang sunat pun jangan ditinggalkan. Kumpul seberapa banyak pahala tu. Sebab apa? Pahala ni lah yang akan kita guna untuk nak bayar pampasan kepada orang esok. Kan? Atas dunia ni, macam-macam kita duduk mengumpat orang, duduk kata ke orang gitu gini. Dan di hari akhirat besok, bila kawan tu datang, dan dia buat klaim kepada Allah Ta'ala, wahai Tuhan, orang ni dia pernah kata aku dulu macam-macam kan malaikat pun kata ah ha, macam mana cerita then okay. nak buat macam mana ni kawan ni datang ni buat tuntutan dan kau macam mana kan kita pun kata wahai malaikat ambillah pahala aku bayarlah kat dia kan ha, ha orang ni sukolah kan di hari akhirat besok pahala je yang manusia berebut ni kan jadi bila kita ditawarkan pahala tak ada manusia lain yang telak semua kan nak kan Ha, jadi kita pun kata ambillah pahala aku ni berilah ke dia asalkan dia maafkan aku dan tidak membuat tuntutan lagi di hadapan Allah Taala. ya, yeah? maka malaikat pun ambil pahala gitu bagi pada orang tadi. Ya. Yeah? Masalahnya bukan orang tu seorang je. 30 juta kita ni ya, yeah? duk mengumpat orang. Ya. Yeah? Duk menipu. Ya yeah? dekat pilihan raya macam-macam janji ni kan. Yeah? Seluruh rakyat Malaysia tu ditipu. Dan di hari akhirat besok seluruh rakyat Malaysia datang dan menuntut daripada kita. Jadi kalaulah pahala tak banyak, macam mana kita nak bayar? Nak bayar dengan apa? Dan dengan duit. Duit dah tak ada dah. maka sebab itulah atas dunia ni nabi suruh kita beramal sebanyak yang mungkin supaya kita dapat kumpul pahala yang banyak. Dan bukan kerana kita nak masuk syurga dengan pahala tu, tetapi kerana kita nak selesaikan hutang-hutang kita dengan manusia-manusia lain. Wallahu alam tuan-tuan ya. Setakat itulah dulu. Wabillahi taufik wain hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.